Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini mengumumkan pelantikan masing-masing 5 menteri dan timbalan menteri termasuk 4 muka baru dan penampilan semula 5 bekas menteri dalam rombakan Kabinet Kerajaan Perpaduan. Antara 5 bekas menteri sertai Kabinet iaitu bekas Menteri Kewangan 2, Datuk Seri Johari Ghani dilantik sebagai Menteri Peladangan dan Komoditi, bekas Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad dilantik semula memegang jawatan sama, bekas Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobin Singh Deo dilantik Menteri Komunikasi dan Digital. Seterusnya, bekas Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Nuraini Ahmad sebagai Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dan bekas Menteri Sumber Manusia dilantik sebagai Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi. Manakala 4 kementerian baharu diwujudkan adalah Kementerian Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam serta Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Ia sekaligus melibatkan pembentukan 2 kementerian baharu dipecahkan daripada portfolio sebelum ini iaitu Kementerian Komunikasi dan Kementerian Digital. Sementara itu, kesemua 5 menteri baharu telah pun mengangkat sumpah jawatan dan setia sumpah simpan rahsia di hadapan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahshah di Istana Negara pada jam 3.30 petang tadi. Turut mengangkat sumpah pada majlis sama Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi M. Kula Segaran dan Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nuraini Ahmad.